Hai guys, assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Kak Siti. Kali ini Kak Siti kongsikan resipi, iaitu nasi ayam kari. Paling senang nak buat dua menu dalam satu masa. Okey, jom kita start. Mula-mula panaskan margarin ataupun butter secukupnya. Kita tak pakai minyak masak. Lepas tu kita masukkan bawang siam, bawang putih, halia, lengkuas, daun salam, serai dan juga daun pandan. Kesemua bahan-bahan ni dihiris dan diketuk kasar aje. Tumis sampai dia kekuningan. Kuning. Kemudian bila dah kuning, dia dah layu, naik bau macam tu, memang harum dah sebab kita letak butter ataupun margarin. Okay, lepas tu letak ayam. Ayam ni agak-agak Kak Siti pakai dalam 10 ketul macam tu, dalam setengah kilo lah macam tu. Masukkan ayam. Ayam kentang tu abaikan sebab tu terselit pula kat situ dia. Okay, nak masuk ke kentang pun boleh, tak nak masukkan pun boleh. Kemudian masukkan serbuk kari, kari daging dan juga serbuk cili. Kalau tak nak pakai serbuk cili, nak pakai cili kisar pun boleh. Mana-mana, sebab ini Kak Siti pakai serbuk cili. Okay, masukkan serbuk cili tu dalam satu sudu. Lepas tu serbuk kari daging tu dalam dua sudu. Dua sudu makan macam ni, tapi tak penuh lah. Main agak-agak je. Kemudian kacaukan sebati. Lepas tu masukkan air secukupnya. Air ni untuk kita masakkan kita punya ayam tu lah, sampai dia separuh masak. Separuh masak pun boleh, nak masak betul-betul pun boleh. Okay, lepas tu tutup, bagi dia empuk. Bila dah macam ni, dah masak macam ni, boleh letakkan Maggi cukup rasa. Ni jangan banyak-banyak sebab nanti masa kita tuang dekat nasi tu ada letak cube Maggi. Kemudian masukkan garam. Garam ni pun Kak Siti masukkan dalam suku sudu teh macam tu. Sikit je sebab kita tak nak masin. Kacaukan, kemudian bagi dia larut sebati. Masukkan cili padi hijau ni, option. Kalau tak nak pun boleh. Okay, paling senang kan bila tadi dah masak sebati tu. Ni beras ni Kak Siti dah siap cuci. Kak Siti pakai dalam 4 cawan beras tu, katan beras tu, cuci. Kemudian masukkan ayam tadi tu ke dalam kita punya nasi tu. Senang kan? Mudah aje. Lepas tu masukkan air secukupnya. Secukup paras nasi lah, macam kita masak nasi biasa macam tu. Okay, lepas tu masukkan kiup ayam Maggi. Sebab tu kita tak nak masukkan tadi garam tu lebih, sebab kita nak masukkan Maggi kan, takut masin kan. Kemudian kacaukan sebati. Kacaukan. Kalau nak letak kat sini 4 sekawan pun boleh, tapi kat sini tak nak. Dia dah cukup tadi tu, ada daun salam pun semua. Kemudian masukkan daun bawang dan juga bawang goreng. Lepas tu kita masak macam biasa lah, macam kita masak nasi biasa macam tu. Okay, ni hasil dia selepas masak. Paling mudah, ringkas je. Kita buat dua menu dalam satu masa. Ni nasi dia pun cantik je, ngam-ngam. Okay, harap sahabat Kak Siti cuba menu paling ringkas Kak Siti share ni. Resipi Kak Siti sendiri. Kak Siti ubah sendiri. Nasi ayam kari paling ringkas, senang je nak buat. Sahabat Kak Siti boleh cuba. Dan juga anak-anak pun, budak-budak pun suka makan dia, tak pedas. Okay, selamat mencuba sahabat Kak Siti. Jumpa lagi di video Kak Siti yang berikutnya. Okay, assalamualaikum. Bye-bye. Jangan tak cuba tau. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen. Bye-bye.